Bismillahirrahmanirrahim Sedara dan sedari Alali panel Rakan-rakan sekalian Mungkin masa kita bersama cukup singkat Tapi saya percaya memori yang kita cipta cukup indah bersama Jaya wah Balas sedara dan sedari Hari ini cerita saya Bukan cerita cinta dan cintun Seperti Laila Majnun Bukan juga cerita epik dan fantasi Seperti legenda dua gergasi tapi cerita saya ini Ialah cerita yang perlu kita hayati Sebab kita pemegang amanah bangsa negeri ini Maka dengarkanlah saudara Hikayat ini Hikayat Abdullah Pada awal abad ke-19 Kota Melaka Berada di bawah kuasa British Setelah berabad-abad Menjadi rebutan antara Portugis dan Belanda di kota pelabuhan ini hidup pelbagai bangsa Melayu, Cina, India, Eropah sebut semua bangsa semua ada jalan-jalan sempit dipenuhi bunyi kuda menarik pedati hiho ada juga bau rempah dari gudang Belanda hmm sedapnya serta suara penjual menawar harga di pasar dua singgit dua singgit mail <coughs> tersedut kat zaman tu Barang sedara, dalam tengah-tengah kota ini Tinggal seorang pemuda Namanya Abdullah bin Abdul Kadir Seorang anak janti Melaka yang pintar berbahasa Melayu, Inggeris dan Arab Beliau seorang munci Munci Abdullah Beliau mengajar bahasa Melayu kepada Pegawai-pegawai Inggeris dan menjadi penterjemah rasmi mereka Namun jauh dalam sudut hatinya Beliau sayang akan bangsanya saudara pada suatu malam, bulan rejab Hujan sudah reda dan tanah masih lagi lembab berembun Abdullah keluar dari kota Melaka Menyusuri sungai Melaka hingga ke hujungnya Sebab kata orang tua-tua Orang tua-tua berkata bahawa kononnya Orang-orang Melayu di luar sana masih lagi memegang adat Melayu lama Abdullah hendak dengar sendiri betul ataupun tidak perkara tersebut Maka Abdullah menaiki sebuah perahu kecil bersama dengan seorang pemuda Namanya Karim, anak Tok Penghulu di sana Mereka berlayar melewati pelbagai kampung Kampung Morten, kampung Jawa, kampung Ceti ha, Semua kampung mereka lawat Sampailah mereka tiba di kampung Morten Di sana mereka bertemu dengan seorang Tok Ketua Namanya Pak General mereka cukup bangga dengan Pak Jenal kerana Pak Jenal ini cukup baik melayan tetamu Pak Jenal ini menghidangkan air serap sejuk kepada mereka semua Oleh itu, Pak Jenal berkata Oh, memanglah, ini memang budaya kami Kami memang diajar di sini untuk melayan tetamu dengan baik Tetamu itu kan rahmat Abdullah mendengar dan mencatat perkara ini dalam bukunya Abdullah berkata bahawa ada masyarakat yang ramah menyambut tetamu, ada juga yang dingin dan curiga dengan orang luar. Maka mereka meneruskan lagi perjalanan hingga tiba lah di Singapura. Di sana, pada suatu pagi, seorang lelaki Inggeris mengetuk pintu rumah mereka. Tok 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 tok. Maka Abdullah membuka pintu dan menyedari Tuan Abdullah Raffles ingin bertemu dengan anda. Dengarnya, anda pandai membaca dan menulis. Dengan debar hati Abdullah, Abdullah keluar dan menurut. Di hadapannya, berdiri Stanford Raffles. Seorang residen British di sana. Mukanya serius. Dan kulitnya, mesti ha, mestilah putih. Dan Raffles berkata kepada Abdullah, So you are Abdullah. Uh, yes i am i think my face like abdullah um, so they say that you can speak english malay and arabic do you uh, uh, i do uh, in the best of my ability so you will be my teacher and i will change this city into the brightest jewel of the east ha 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 then sejak too? Abdullah dan Raffles menjadi guru dan juga murid. Abdullah banyak mengajar Raffles tentang budaya Melayu, adat Melayu serta raja-raja Melayu. Raffles pula banyak mengajar Abdullah tentang sistem takdir British dan juga tentang Eropah secara. Maka bermulalah pengembaraan mereka daripada Singapura kepada seluruh pelosok tanah Melayu. Tempat pertama mereka tiba di Teluk Belanga. Di sini mereka bertemu dengan Engku Saleh orangnya. Engku Saleh berkata, "Hmm, kat sini tak ada deh orang berdagang. Semua orang lagi rela nak kerja dengan British tu. Dia pun lupa laut ini yang ajar mereka jadi berani." Abdullah mencatat dalam bukunya, "Kita dahulu berdagang dengan keberanian, tapi kini kita berdagang dengan kebergantungan." Maka diteruskan lagi perjalanan sehingga tiba ke Johor Lama. Di situ ada madrasah kayu yang usang usianya. Kalau kita tolak tiang itu, mesti roboh. Dan di sana, anak-anak kecil sedang menulis jawi di atas sebuah batu. Dan mereka berkata, Raffles menyerahkan sebuah buku bahasa Inggeris kepada anak kecil itu. Take one. Dan anak kecil itu Cukup takut I don't want, I don't want, I don't want, I don't want The English book, I don't want Tapi saudara, Abdullah berkata Jangan bimbang Ini bukan Menggantikan kitab Tapi ini untuk Melengkapkan akal And Anak kecil tadi Bertukar soalan um, Abdullah Can you teach me about the world? Abdullah terdiam seketika dan Abdullah tersenyum semula Benar, inilah tujuan kita membaca Mereka teruskan perjalanan Sehinggalah mereka terlihat dan ternampak sebuah perkara Raffles berkata Look at them They were strong, able-bodied Yet they wait For fate, for luck Never learning Dan Abdullah pula berkata Ya, yeah kami belajar kami belajar bahawa takdir takdir itu merupakan milik Tuhan dan kami menyerahkan rezeki kami kepada takdir dan Raffles berkata yes but if you don't cast the net how will the fish will swim into your hands it will not Abdullah hanya menunduk menikam perumpamaan itu ibarat jarum yang menusuk kalbu diri Abdullah dan mulai daripada hari itu Abdullah sedar Abdullah sedar bahawa bangsanya Bukan sekadar miskin watak Tetapi juga miskin otak Abdullah sedar bahawa bangsa ini perlu kita bangunkan bersama Maka Abdullah pulang semula ke Melaka Bukan sekadar membawa satu hikayat dan cerita Tapi sedara Abdullah membawa satu pegangan dan amanah untuk kita bersama menjunjung ilmu dan prinsip ini bersama. Inilah cerita hikayat Abdullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.